bersama isteri saya Siti. Kami telah book ni travel connect untuk apa umrah from 19 November sampai 30 bulan 2022. Apa alhamdulillah baguslah. Dia punya hubungan dan pegawai dia bagus, Encik Faris dan Ustaz Manam. Memori yang boleh bawa balik selain daripada buat umrah untuk Kaabah dan Masjid Nabawi ialah Jabal Nur, mana saya dan isteri saya mendaki gunung Jabal Nur. Tapi sebelum mendaki gunung tu, ada lagi tu gunung kecil yang orang tak jelaskan, iaitu kapak dia yang nak naik amat penat tu. Jadi selain daripada tu memang semuanya memang terbaik lah, daripada makan, daripada transportation, daripada hotel dan sebagainya lah. Dan itu kenangan mana yang akan bawa sampai bila-bila ialah kawan-kawan yang dikenalkan daripada peringkat umur yang tinggi dan yang rendah. Itu ialah daripada saya dan isteri saya. Assalamualaikum.